I can't think. What am I supposed to do? Gua nak masak sarden ya. Ini ada 3 sudu makan cili pisah. Ini ada sebiji bawang putih, 2 biji bawang besar. 1 tin sarden. Ini ada asam jawa ya. Okay, nanti kita tambah garam. Hai. Assalamualaikum. Okey, berjumpa lagi kita di sini ya. Ini opa makan dengan atuk ya. Ni ada lauk sarden. Sandwich sarden. Okey, jemput makan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina azabannar. Amin.